Larangan penggunaan plastik telah dikuatkuasa di salah satu kawasan di Shah Alam. Untuk perinciannya, kita langsung ke Selangor bersama Samsia Samsi. Silakan, Sam. Baik, terima kasih, Syahir. Saudara, anda dilarang menggunakan beg plastik sekali guna, bekas makanan dan minuman plastik atau alatan pakai buang plastik di Vista Alam Seksyen 14 Shah Alam. Ini selepas kawasan tersebut dipilih Majlis Bandaraya Shah Alam MBSA sebagai perintis kawasan komuniti bebas plastik sekali guna. Ia merupakan gerak kerja menerusi projek tindakan kolaborasi terhadap pencegahan penggunaan plastik sekali guna di Asia Tenggara melalui kerjasama Malaysia-Jerman. Menurut pengarah Jabatan Pengurusan Sisa Pepejal dan Pembersihan Awam MBSA, Muhammad Azmi Amir Khan, projek tersebut inisiatif mendidik masyarakat berhubung kesan penggunaan jangka panjang bahan itu kepada alam sekitar. Penghuni dan peniaga di Vista Alam perlu mematuhi larangan tersebut yang dikuat kuasa 15 Jun lalu. Kita nak menyediakan satu pelan tindakan hala tuju. Bagaimana kita nak menjadikan satu lokasi ini panduan bagaimana peniaga, penduduk, pengunjung berkenaan dengan kawalan pengurangan kepada penggunaan plastik sekali guna ini. Dan yang kedua, kita cuba untuk meningkatkan lagi kesedaran dan juga pendidikan dan juga makluman kepada peniaga, penduduk, pengunjung berkenaan dengan apa itu plastik sekali guna dan juga kesan-kesan penggunaan plastik sekali guna kepada alam sekitar. Beliau berkata demikian selepas meninjau premis perniagaan di Vista Alam Seksyen 14 Shah Alam. Pemasangan bendera di premis atau kenderaan menjadi antara inisiatif meraihkan sambutan Bulan Kebangsaan. Selaras itu, Pertubuhan Badan Bukan Kerajaan NGO Selangor tampil mengagihkan jalur gemilang untuk dipasang pada kenderaan bagi menyemarakkan sambutan Hari Kebangsaan 2022. Menurut Naib Pertubuhan NGO Selangor, Ali Zakaria, program itu sebahagian usaha menanam semangat patriotik dalam kalangan keluarga Malaysia di samping merancakkan sambutan selepas lebih 2 tahun dilanda COVID-19. Selama 2 tahun disebabkan pandemik COVID-19, kita tak dapat sambut Hari Kemerdekaan dengan begitu meriah. Tapi tahun ni alhamdulillah kita dapat sambut Hari Merdeka yang ke-65. So dengan izin Allah, hari ini kita edarkan bendera sebanyak 1001 helai bendera di Tol Kesas Kota Kemuning. Dan kita tengok sambutan tahun ni insya-Allah lah kan dapat meriah lagi lah. 1,000 jalur gemilang diagih kepada pengguna jalan raya di Plaza Tol Kota Kemuning, Shah Alam. Tiada denda dikenakan, sebaliknya pendekatan mendidik dilaksana selain menggalakkan premis perniagaan di sekitar Petaling Jaya mengibarkan jalur gemilang sempena Hari Kebangsaan. Datuk Bandar Petaling Jaya MBPJ Muhammad Azhan Mat Amir menjelaskan notis makluman mengenai pemasangan bendera sudah diserahkan kepada pemilik premis perniagaan di kawasan tersebut. Kita belum ambil apa-apa tindakan, tetapi insyaAllah untuk tahun-tahun yang akan datang kita akan pergi ke arah itu. Sekarang ini kita minta menggalakkan sahaja. Tetapi alhamdulillah kalau dengan kaedah galakan sambutan itu baik, maka saya rasa tak perlu untuk kita mengambil sebarang tindakan. Laporan itu mengakhiri lintas langsung dari Selangor. Kembali semula bersama Sahih. Sahih, teruskan. Terima kasih, Sam.